No. Camping, debung banget. Ma, gila na? Dito na gila. Piyaje. Hai, lupa.
kami yao. Hey. Mana ada semua ni mak? Mana ada akhir ni? Ni apa yang kami kajin sekretari? Mana ni? Ada kira ada terbang ni. Siapa nak lembut lagi nak? Nepali bahasa ko. Esok ramai lah aku terus jalan langsir sahili.